Hai dan selamat datang. Pernah tak anda terfikir yang badan kita ni kan sebenarnya macam sebuah mesin yang super canggih? Dan macam mana-mana mesin, ia ada manual pengguna dia sendiri. Cuma masalahnya, ramai antara kita yang tak pernah baca pun manual tu. Jadi dalam perkongsian kali ni, kita nak sama-sama buka manual tu, fahamkan apa isyarat-isyarat penting yang badan kita bagi dan yang paling mustahak, kita nak tahu apa nak buat bila lampu amaran kecemasan tiba-tiba menyala. Okey. Cuba bayangkan sekejap. Tiba-tiba ada orang rebah depan mata anda. Apa anda yang buat? Dalam saat-saat genting macam ni, tindakan anda dalam beberapa minit pertama tu itulah yang boleh jadi penentu antara hidup dengan mati. Soalan ni bukan nak bagi anda panik tak, tapi ia untuk kita sama-sama sedar betapa mustahaknya ilmu yang kita akan kupas kejap lagi. Okey, jom kita mulakan. Anggap je tanda-tanda vital ni semua macam papan pemuka atau dashboard kereta anda. Tahu kan? Ada meter kelajuan, meter minyak, meter suhu. Semua tu bagi kita bacaan live tentang keadaan kereta. Sama lah macam badan kita. Papan pemuka ni bagi tahu kita sama ada semuanya okey ataupun ada sesuatu yang tak kena dan perlukan perhatian segera. Okey, yang pertama sekali kadar denyutan nadi. Kalau kita guna analogi kereta tadi, ini macam meter kelajuan enjin kita lah, iaitu jantung kita. Ia ukur berapa kali jantung kita berdegup dalam seminit, yang mana ia tunjukkan betapa giginya jantung kita bekerja untuk pam darah ke seluruh badan. Seterusnya kita tengok pula tekanan darah. Ha, kalau tadi nadi tu kelajuan enjin, tekanan darah ni pula lebih kepada tekanan dalam sistem pepaipan badan kita. Ia tunjukkan betapa kuatnya darah menolak dinding salur darah kita. Bacaan ni sangat penting sebab ia cerminkan kesihatan jantung dan salur darah kita. Kalau terlalu tinggi, bahaya. Terlalu rendah pun masalah juga. Dan yang ketiga dalam papan pemuka kita, suhu badan. Ini senang je nak faham. Ia macam tolok suhu enjin kereta tu. Ia bagi amaran kalau-kalau badan kita ni tengah overheat. Sama ada sebab kita tengah demam dan melawan jangkitan ataupun mungkin sebab strok haba. Ia petunjuk penting tentang apa yang berlaku di dalam badan kita. Okey, jadi macam mana rupa papan pemuka kita bila semuanya berjalan lancar? Ha, inilah dia. Bacaan normalnya. Suhu badan yang sihat sekitar 36.9 darjah Celsius. Tekanan darah yang cun lebih kurang 120 per 80. Dan untuk orang dewasa yang tengah berehat, denyutan nadi itu sepatutnya antara 60 hingga 100 degupan semenit. Inilah bacaan baseline kita. Tapi apa jadi bila bacaan-bacaan ni semua jadi tak menentu? Bila lampu amaran merah dekat papan pemuka kita tu mula berkelip-kelip? Ha, itu tandanya ada krisis. Ada satu kegagalan sistem yang besar tengah berlaku. Jom kita tengok dua senario yang paling kritikal. Okey, yang ni kita kena bezakan betul-betul. Tercekik dengan henti jantung ni dua benda yang sangat berbeza. Kalau tercekik, masalahnya ialah saluran udara tersekat. Macam pipe minyak tersumbat. Mangsa biasanya masih sedar tapi tak boleh bercakap atau bernafas. Tapi kalau henti jantung, ha, ini masalah lagi besar. Enjin utama badan kita iaitu jantung dah berhenti berfungsi. Terus shutdown. Mangsa akan terus tak sedarkan diri. Kenapa penting tahu beza ni? Sebab cara bantuannya pun lain. Tak kisahlah apa jenis kecemasan pun, inilah dia, the real enemy. Kekurangan oksigen ke otak. Otak kita ni sangat-sangat perlukan bekalan oksigen yang berterusan. Kalau bekalan tu terputus, kerosakan boleh mula berlaku dengan sangat cepat. Sebab itulah dalam situasi kecemasan, setiap saat itu sangat berharga. Baiklah, sekarang kita masuk bab pelan tindakan. Kita mulakan dengan kes tercekik. Anggap je tindakan ni macam satu manual override. Bila sistem pernafasan otomatik badan kita gagal sebab ada benda tersekat, kita kena ambil alih secara manual dan nama prosedur khas ni ialah Heimlich Manoeuvre. Ia bukan main hentam je tau. Ia satu set langkah-langkah yang direka khas untuk keluarkan apa saja yang tersekat dalam saluran pernafasan tu. Dan percayalah, kalau dibuat dengan betul, teknik ni memang boleh menyelamatkan nyawa. Okey, jom kita lihat lima langkah mudah ni. Pertama, anda berdiri di belakang mangsa dan bongkokkan badan dia sikit ke depan. Kedua, genggam sebelah tangan anda macam dalam gambar tu. Ketiga, letak genggaman tangan tu betul-betul di antara pusat dengan bahagian bawah tulang rusuk. Keempat, guna tangan lagi satu untuk genggam tangan yang pertama tadi untuk kunci kedudukan. Dan akhir sekali, yang paling penting, buat satu sentakan yang cepat dan kuat ke arah dalam dan atas. Kenapa teknik ini berkesan? Ha, sains di sebaliknya sebenarnya mudah je. Bila kita buat sentakan ke dalam dan ke atas tu, kita secara paksa menolak udara yang ada dalam paru-paru mangsa ke atas. Tekanan udara yang tiba-tiba ni jadi macam satu letupan kecil yang akan menolak objek yang tersekat tu keluar dari saluran pernafasan. Simple tapi sangat genius kan? Okey, selesai bab tercekik. Sekarang kita beralih kepada situasi yang paling kritikal, henti jantung bila enjin utama badan dah terpadam ini perlukan satu tindakan yang kita boleh panggil ultimate reboot atau boot semula sistem dan teknik reboot ni dikenali sebagai resusitasi kardiopulmonari ataupun nama glamour dia CPR. Ada satu salah faham yang biasa orang buat, tujuan CPR ni sebenarnya bukan untuk hidupkan balik jantung. Bukan. Itu kerja alat defibrillator. Tugas kita bila buat CPR ialah untuk ambil alih kerja jantung tu secara manual. Kita tolong pam darah beroksigen ke otak supaya otak tak rosak sementara tunggu bantuan sampai. Jadi bila agaknya CPR ni diperlukan? Macam-macam situasi boleh jadi punca. Serangan jantung, renjatan elektrik, lemas, malah dipanah peti. Puncanya mungkin berbeza-beza, tapi kesannya tetap sama. Jantung berhenti mengempam darah. Dan bila itu berlaku, CPR lah jawapannya. Sekarang, timbul satu soalan yang sangat-sangat penting. Soalan yang selalu buat ramai orang teragak-agak nak bantu. Iaitu, perlu ke bagi bantuan pernafasan mulut ke mulut tu saya tak selesa tak yakin nak buat jadi persoalan utamanya ialah boleh ke kita buat CPR dengan hanya melakukan tekanan dada dan jawapannya, ya, semestinya boleh. Ini berita baik, terutamanya untuk mangsa dewasa yang baru sahaja kena serangan jantung, tekanan dada sahaja dah cukup berkesan untuk buat darah terus mengalir ke otak. Kenapa? Sebab darah mangsa tu masih ada baki oksigen. Yang penting sekarang ialah terus pam darah tu. Ini maklumat yang sangat penting sebab ia buang semua alasan untuk kita teragak-agak. Jadi ingat, jangan ragu-ragu, tekanan dada sahaja dah boleh menyelamatkan nyawa. Okey, kita dah sentuh banyak maklumat teknikal tadi. Tapi jom kita undur sikit dan lihat gambaran besarnya. Kenapa semua pengetahuan ini penting? Sebab ia bukan sekadar untuk kita tahu. Ia adalah tentang mengubah maklumat menjadi tindakan yang boleh menyelamatkan nyawa. Empat minit. Tolong ingat nombor ni. Kenapa? Sebab kerusakan otak boleh mula berlaku dalam masa sesingkat 4 minit je kalau tak dapat oksigen. Fikirkan, berapa lama masa yang ambulans ambil untuk sampai? Mungkin lebih dari 4 minit kan? Jadi, jurang masa yang genting inilah di mana tindakan anda boleh membuat semua perbezaan. Jadi sekarang kita kembali kepada soalan di awal tadi tapi dengan satu pandangan yang baru anda sekarang dah ada manual asas untuk situasi kecemasan jadi persoalannya bukan lagi adakah anda tahu apa nak buat tapi dah berubah menjadi Adakah anda bersedia untuk melakukannya sebab semua ilmu ni tak berguna kalau ia hanya tersimpan di kepala ia hanya akan jadi penyelamat bila kita berani bertindak jadi bersedialah sebab satu hari nanti mungkin andalah satu-satunya harapan yang ada